Polis menahan seorang wanita yang memandu MPV dengan membawa tiga kanak-kanak yang duduk di tepi tingkap kenderaan dalam keadaan berbahaya. Ia berikutan video mengenai kejadian yang sempat dirakam oleh pengguna jalan raya lain tular di media sosial. Perkara berkenaan dimaklumkan oleh Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik PDRM di Facebook. Menurut hantaran itu, pasukan risikan operasi JSPT Bukit Aman semalam telah menjalankan risikan dan berjaya mengesan pemilik kenderaan yang beralamat di Kajang, Selangor. Wanita yang juga pemandu kenderaan MPV itu kemudian ditahan dan disiasat dijalankan di bawah Seksyen 336 Kanun Keseksaan Akta 574, iaitu perbuatan membahayakan nyawa dan keselamatan orang lain. Dia juga disiasat di bawah Seksyen 31-1 Akta Kanak-kanak 2001, penganiayaan pengabaian ke atas kanak-kanak.